Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Hari ini masuk hari ke-208 PKP dan hari ke-124 PKPP dilaksanakan. PDRM terus memantau pematuhan SOP PKPP ini bersama dengan Task Force Operasi Pematuhan. Semalam, PDRM melalui Task Force Operasi Pematuhan melibatkan 2,534 pasukan pematuhan yang terdiri daripada 11,721 anggota. Task Force ini telah membuat 49,933 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan pematuhan SOP PKPP. Sebanyak 3,263 pasaraya, 4,498 restoran serta 1,478 penjaja dan 1,686 pasaraya dan pasar awam dan pasar tani telah diperiksa. Turut diperiksa adalah 3,043 rumah ibadah serta 1,343 tempat riadah. PDRM semalam telah menahan 674 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah tersebut, 583 individu telah dikompaun dan seramai 91 individu pula direman. Sebab itulah saya ingin mengingatkan bahawa PKPP masih dilaksanakan dan masih berkuat kuasa. Dan tindakan polis adalah lebih tegas daripada biasa. Sebab itulah kita lihat seramai 674 individu telah pun ditahan di atas kesalahan engkar PKPP dan 583 dikenakan kompaun. Antara kesalahan arahan PKPP termasuklah aktiviti di pusat hiburan sebanyak 325. Suka saya ingatkan bahawa walaupun PKPP kita memberikan banyak pelonggaran, tetapi pusat hiburan, seperti bar, kelab malam dan sebagainya masih tidak dibenarkan. Jadi ramai lagi nampaknya yang masih lagi melakukan kesalahan yang berkaitan dengan pusat hiburan ini. Dan kita juga telah meminta kepada pihak PBT mana-mana tempat yang masih menganjurkan aktiviti hiburan ini sepatutnya lesen-lesen mereka ditarik balik dan perniagaan mereka ditutup. Kita harapkan tindakan yang lebih tegas daripada pihak PBT mengenai perkara ini. Begitu juga dengan kesalahan tidak memakai pelitup muka. Semalam, 170 individu telah dikenakan tindakan. Pihak premis perniagaan yang gagal menyediakan peralatan untuk merekodkan butiran diri sebanyak 80. Begitu juga dengan kes yang melibatkan penjarakan sosial sebanyak 53 kes. Jadi SOP-SOP yang kita anggap sebagai SOP asas ini masih tidak dipatuhi oleh individu-individu tertentu. Jadi saya amat mengharapkan supaya kita semua mematuhi setiap SOP yang telah diperkenankan oleh kerajaan bagi mengelakkan diri daripada dikenakan tindakan undang-undang. Bukan sahaja individu yang akan dikenakan tindakan undang-undang jika gagal mematuhi SOP, tetapi juga premis-premis pemilik-pemilik premis perniagaan juga akan diambil tindakan. Mengenai ops benteng yang melibatkan kawalan sempadan negara, yang melibatkan
beberapa berbagai-bagai agensi beruniform. Ops Benteng ini terus dilaksanakan dengan kawalan yang lebih ketat, terutamanya di kawasan-kawasan pantai timur Sabah, bagi kita menyekat kedatangan parti, terutamanya melalui lorong-lorong tikus. Semalam, Ops Benteng telah berjaya menahan 80 parti serta berjaya merampas satu bot dan satu kenderaan darat. Daripada jumlah itu, Regimen Pertama Kor Armor Diraja telah berjaya menangkap 24 parti di sekitar kawasan hutan Pantai Timur, Logo Felda Tegarun 12, Ladang Pasir Logo Mersing, Johor, kerana memasuki jalan yang tidak diwartakan. Sebanyak 136 sekatan jalan raya Ops Benteng juga dilakukan di seluruh negara, yang melibatkan PDRM sebanyak 109 sekatan jalan raya, Angkatan Tentera Malaysia 107, AKSEM sebanyak 10 sekatan. Orang ramai diminta untuk menghubungi hotline National Task Force di talian 011-6251-1223 untuk terus menyalurkan maklumat berkenaan parti dan jenayah rentas sempadan. Mengenai Ops Sanitasi Awam yang dikawal selia oleh KPKT, sejak 30 Mac telah melakukan 10,380 operasi sanitasi yang merangkumi 135 zon. Semalam, sebanyak 28 operasi sanitasi yang meliputi 6 zon merah, 8 zon kuning dan 8 zon hijau di 10 buah negeri, iaitu Sabah dengan 7 operasi, Kedah 5 operasi, Pulau Pinang 4 operasi, Terengganu dan Sarawak 3 operasi, manakala Perlis, Melaka, Perak, Pahang, Negeri Sembilan serta wilayah Persekutuan Putrajaya dengan 1 operasi. Op sanitasi ini melibatkan 137 anggota Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia serta 196 daripada pihak berkuasa tempatan serta 14 dari agensi-agensi lain. Turut terlibat adalah 27 jentera Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Mengenai kuarantin wajib, daripada 24 Julai hingga 10 Oktober 2020, seramai 46,247 individu telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk sempadan antarabangsa. Daripada jumlah itu, seramai 9,700 individu sedang menjalani kuarantin wajib di 68 hotel dan 17 premis lain, termasuk Institut Latihan Awam dan Institusi Pengajian Swasta di seluruh negara. 100 individu telah dibawa ke hospital untuk rawatan kerana positif COVID, manakala 36,417 individu telah di-discharge dan dibenarkan pulang ke rumah masing-masing. Mengenai berita palsu, sehingga 11 Oktober 2020, sebanyak 270 kertas siasatan telah dibuka oleh PDRM dan SKMM berhubung berita palsu berkaitan COVID-19. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 133 masih dalam siasatan, 35 telah dibawa ke mahkamah, 19 individu telah mengaku salah dan 12 individu telah diberikan notis amaran. Tindakan penguatkuasaan aktif juga sedang dijalankan pada masa ini berdasarkan laporan awam yang diterima. Dalam masa yang sama, sebanyak 388 penafian dan penjelasan mengenai berita palsu telah diperjelaskan
kepada orang ramai oleh pasukan respon pantas ataupun PRP Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM yang ditubuhkan bagi membantu membendung penyebaran berita palsu yang berkaitan dengan COVID-19 ini. Orang ramai dinasihatkan, diingatkan supaya berhati-hati sebelum menyebarkan sebarang kandungan yang diragui kesahihannya dan sentiasa menyemak terlebih dahulu kesahihan sesuatu berita daripada sumber yang rasmi dan boleh dipercayai. Perkara yang belum tentu sahih jika turut disebarkan dan sekiranya ianya didapati tidak benar, penyebar juga boleh dikenakan tindakan undang-undang. Sekiranya terdapat sebarang berita yang diragui kesahihannya, anda boleh menyalurkan maklumat kepada PRP di talian 03-8911-5103 atau layari www.sebenarnya.my untuk menyemak kesahihan. Hari ini, sidang khas MKN menimbangkan beberapa perkara yang berkaitan dengan cadangan untuk Perintah Kawalan Pergerakan. Hari ini kita mendengar cadangan daripada MKN Sabah mengenai terdapat kes COVID positif di Taman Khazanah Indah dan PPR Mutiara Kasih di daerah Lahad Datu. Sidang hari ini setelah mengadakan perbincangan dan mendapat pandangan dan nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia bersetuju untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan ataupun PKPD di Taman Khazanah Indah dan PPR Mutiara Kasih yang akan berkuasa pada 12.01 malam 13 Oktober 2020 sehingga 26 Oktober 2020. PKPD ini akan melibatkan seramai 5,452 penduduk di kawasan tersebut. Dengan pelaksanaan perintah PKPD ini, semua penduduk dikehendaki mematuhi SOP yang ditetapkan. Antaranya, semua penduduk di kawasan terlibat tidak dibenarkan keluar daripada rumah masing-masing. Oleh kerana mereka tidak dibenarkan keluar daripada rumah masing-masing, mana tidak boleh membeli makanan dan sebagainya, bekalan keperluan makanan akan diagihkan oleh Kerajaan Negeri Sabah yang akan dikoordinasikan oleh Pusat Kawalan Operasi Bencana Negeri. Semua laluan keluar masuk kawasan PKPD ditutup. Walaupun bagaimanapun, bagi kes-kes kecemasan seperti kematian, sakit dan sebagainya, mereka boleh mengemukakan permohonan kepada PDRM untuk keluar daripada kawasan PKPD untuk tujuan perubatan dan kes-kes kematian tadi. KKM sepanjang tempoh PKPD akan melakukan saringan bersasar kepada penduduk di kawasan terlibat. Bagi memastikan pematuhan PKP ini, PDRM, ATM, APM, RELA, pihak berkuasa tempatan dan pegawai-pegawai yang diberi kuasa akan mengawal seluruh kawasan yang terlibat. Maklumat lanjut dan SOP yang berkaitan boleh dirujuk di laman sesawang MKN. Mesyuarat juga dimaklumkan tentang terdapat peningkatan kes positif COVID-19 di daerah Kota Belud. Oleh itu, mesyuarat bersetuju untuk melaksanakan PKPB ataupun Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di daerah Kota Belud yang berkuat kuasa pada jam
12:01 tengah malam, 13 Oktober 2020 sehingga 26 Oktober 2020. Pelaksanaan PKPB ini bagi kita membendung jangkitan dan penularan COVID-19 dalam daerah tersebut serta membolehkan aktiviti pengesanan saringan secara bersasar dilaksanakan sepanjang tempoh 14 hari tersebut. Hanya perkhidmatan perlu termasuk kilang-kilang dan rantaian yang berkaitan dalam perkhidmatan perlu dibenarkan. Penduduk juga dibenarkan untuk keluar membeli barangan perlu iaitu 2 orang daripada 1 keluarga rumah iaitu untuk keluar membeli barang keperluan makanan di kedai-kedai runcit, di restoran dan juga untuk membeli perkara-perkara yang berkaitan dengan perubatan. Pasar borong, pasar malam, pasar tani, kedai barang perluan, keperluan, kedai runcit dibenarkan untuk beroperasi. Manakala kedai-kedai makan, warung juga dibuka tetapi terhad untuk pembelian secara padu lalu, pengantaran serta takeaway ataupun dibungkus, makanan dibungkus. Farmasi dan klinik juga dibenarkan beroperasi. Sektor pekerjaan yang berkaitan dengan perkhidmatan perlu juga dibenarkan. Dan juga pekerja pekerjaan lain seperti perikanan yang berkaitan dengan perikanan, pertanian, peladangan juga turut dibenarkan. Akhir sekali lagi saya ingin mengingatkan kepada semua rakyat di negara ini bahawa kita masih berada di dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan ataupun PKPP. Semua SOP asas PKPP masih lagi berkuat kuasa. Walaupun hampir keseluruhan sektor telah dibuka, namun masih terdapat aktiviti yang masih di dalam senarai yang tidak dibenarkan. Walaupun setiap hari masih ada tangkapan terhadap individu-individu yang gagal mematuhi SOP. SOP asas yang perlu dipatuhi seperti penjarakan sosial, pelitup muka, mencuci tangan sama ada dengan sabun atau sanitizer dan sebagainya merupakan sepatutnya menjadi amalan norma baru kepada setiap rakyat di negara kita. Peranannya semata-mata tidak mampu untuk menjaga kita. Betul, setiap tangkapan berlaku setiap hari dan setiap hari ada saja mereka yang dikompaun. Tetapi kita tidak perlu menunggu untuk ditahan ataupun diberikan kompaun. Kerana kita sendirilah yang mampu untuk melindungi diri kita. Saya sebutkan tadi PKPP masih lagi dilaksanakan. Ramai orang yang sudah lupa bahawa PKPP masih lagi berkuat kuasa. Kita mulakan dengan PKP peringkat awal. PKP. PKP adalah total lockdown. Kita tidak boleh keluar rumah pun. Sebab itu waktu itu bekalan makanan, bakul-bakul makanan dihantar oleh kerajaan, oleh NGO dan sebagainya untuk membantu kerana semua sektor dan sebagainya tidak dibenarkan beroperasi. Apabila keadaan bertambah baik, kita mula membuka sedikit. Apabila kita memperkenalkan PKPB, iaitu PKP bersyarat, yang mana industri, perkilangan termasuk juga industri perkara yang melibatkan sektor ekonomi yang lain juga dibuka. Kita dibenarkan keluar rumah dan sebagainya. Walaupun waktu-waktu terhad dari segi perniagaan yang dibenarkan. Kedai makan mula dibuka sehingga pukul 6 saja. Tapi selepas itu, apabila keadaan bertambah baik, maka kita buka lebih lagi, kita membuka lagi dengan lebih luas iaitu apabila kita perkenalkan PKPB yang kita nikmati sehingga hari ini. Tetapi dalam masa itu, jika ada kes-kes yang meningkat begitu tinggi di kawasan-kawasan tertentu, maka kita perkenalkan PKPD. PKP diperketatkan tetapi secara bersasar, targeted
Jadi sebab itulah kita ada PKPD bersasar. Ini kita lakukan waktu PKPB, kita pernah lakukan waktu PKPP ini juga kita membuat PKPB, PKPD bersasar ini di beberapa kawasan. Yang terbaru di Sabah, baru sebentar tadi saya pun sebut dua kawasan juga kita membuat PKPD secara bersasar. Tapi secara keseluruhannya kita masih berada di dalam peringkat PKPB. Jadi kepada tuan-tuan, teruskan amalkan kawalan kendiri untuk memastikan diri, keluarga dan masyarakat sekitar kita terus selamat. Terima kasih. Saya ada mendapat dua soalan. Yang pertamanya daripada pihak RTM sendiri, iaitu apa update mengenai Hospital Medan yang dikatakan nak dibuka di Sabah? Bila jangkaan dibuka? Tambahan petugas ATM ke sana nanti berapa ramai? Sekiranya ada parti dalam tahanan yang perlu rawatan, adakah mereka akan dihantar ke sana juga? Seperti yang saya sebutkan bahawa kita sedang mobilize untuk membuka Hospital Medan Angkatan Tentera Malaysia ini, dan jangkaan kita minggu depan kita boleh memulakan Hospital Medan kita di Tawau ini. Mengenai jumlah petugas, malam saya dah sebut secara detail. Manakala mengenai parti yang memerlukan rawatan, kita tidak menerima parti yang memerlukan rawatan kerana semalam kita dah umumkan bahawa parti mereka akan berada di pusat kuarantin transit mereka, dan jika mereka positif, mereka akan dihantar hospital seperti biasa. Satu lagi soalan daripada pihak RTM juga, iaitu berbaki 3 minggu lagi kaum India akan menyambut di Pabali. Penganjuran bazar dan jangka akan bermula. Setakat ini kita belum membincangkan. Saya percaya besok atau lusa kita akan bincang tentang sambutan di Pabali ini dan sambutan perayaan di Pabali ini. Sama ada benarkan atau tidak dan sebagainya akan diputuskan oleh mesyuarat sama ada esok atau lusa. InsyaAllah kita akan membuat keputusan, dan jika ada keputusan saya akan umumkan seperti biasa. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.